Terdapat dalam Berita Plus minggu ini, kita sertai percubaan wartawan kami, Fatin Abdul Samah dan Syazwani Sanib untuk ke Kuala Lumpur menaiki dua jenis pengangkutan berbeza. Seorang naik pesawat dan seorang lagi naik tren ETS3 JB Central-KL Central yang baru dilancarkan. Mereka bertemu di KL Central dan berkongsi sejauh mana mod pengangkutan baru itu boleh memberi saingan kepada alternatif sedia ada harga, masa dan keselesaan. Inilah antara pertimbangan utama ramai apabila memilih jenis pengangkutan untuk ke Kuala Lumpur. Kini terdapat satu lagi alternatif iaitu menaiki tren. Perkhidmatan ETS3 bagi laluan antara JB Sentral dengan KL Sentral mula beroperasi sejak 12 Disember lalu bergerak pada kelajuan 140 km sejam, ia hanya mengambil masa kira-kira 4 jam untuk ke ibu kota itu dari JB. Namun sejauh manakah ETS-3 menjadi pilihan yang berbaloi jika dibandingkan dengan pesawat? Wartawan kami Syazwani Sanif dan Fatin Abdul Samad cuba sendiri naik dua mod pengangkutan untuk ke KL Central perjalanan udara ini, meskipun singkat, ia juga boleh memakan masa atas beberapa faktor. Antaranya termasuk keperluan untuk tiba di lapangan terbang awal untuk check-in, pemeriksaan dan pertukaran jadual penerbangan. Sebaliknya, penumpang ETS-3 hanya perlu tiba 30 minit sebelum tren berlepas. Dari segi kos pula, ETS-3 lebih mesra kocik berbanding penerbangan. Keseluruhan kos ke KL bagi wartawan Syazwani melalui pesawat menelan belanja sekitar 240 dolar. Ini termasuk tambang KLIA Express untuk ke KL Sentral dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Untuk perjalanan menaiki tren pula, wartawan Fatin hanya mengeluarkan belanja kira-kira 28 dolar rata-rata penumpang ETS3 dari Singapura yang ditemui turut berpuas hati dengan operasinya. Kita pernah naik bas, kita pernah drive, kita pernah naik flight. So this is something new kan. So uh, maybe apa uh, kita nak try lah? And I think uh, the experience was uh, quite a smooth one lah. Uh, I think better than bas pasal tak ada uh, traffic jam. Cost wise is uh, very competitive between bus and uh, train but this is on time, you see. So I don't have to be worried about the traffic jam or you know uh, whether the, the roads are safe and everything. So in that sense, safety wise, this is good. And price wise, it's just a bit higher than bus. Selain pemandangan, penumpang juga dapat menikmati kemudahan yang tersedia dalam train. Daripada tempat mengecas sehinggalah ruang solat serta kafe yang mengajikan aneka hidangan. I just bought some drinks for the kids lah. So, but I think it was, if you need it, it was accessible. It's there, you know, when you need it. Rather than in a bus, when you're travelling in a bus, right? You only get to stop in a proper stop. Masih baru lagi pelancarannya ETS ni, kusir. Uh, nampak macam bagus. Uh, harap uh, orang kekalkan semua maintenance berapa uh, kebersihan dengan uh, kemudahan lah. Mulai 1 Januari tahun depan, KTMB akan melakukan 8 perjalanan bagi laluan antara dua perhentian itu. Ini berbanding dengan 4 perjalanan yang tersedia sekarang. Langkah ini diharap dapat meningkatkan kapasiti, ketersambungan serta keselesaan perjalanan penumpang antara negeri. Dengan tambahan khidmat tersebut, KL Central boleh dijangka bertambah sibuk. Walau bagaimanapun, beberapa peruncit di KL Central dan pemandu teksi yang ditemui masih belum merasakan sebarang kesan kerana masih di peringkat awal. Ya, saya tahu baru 12 hari bulan dia sat jalan sampai sini. Tapi tak ramai orang. Kita pun rasa macam kadang-kadang kita pun kena tunggu satu jam, dua jam baru, boleh dapat penumpang keluar. Dia keluar semua telefon, apps panggil orang. Awak boleh tengok nanti satu train mari. 100 orang, kita dua teksi jalan saja. Boleh tengok, bukan kita mula cakap. Anda boleh tonton video pengalaman kembara wartawan kami menaiki dua jenis pengangkutan itu untuk ke KL di laman media sosial Berita Media Corp.